Hello, assalamualaikum guys. Today we want to go and see. Oi, cam. Oi. Orang tu akan full pula. Apa lah nasi? Sekarang. Hai, assalamualaikum guys. Hari ini saya bersama dengan Imran. Okay, so hari ni kita nak pergi beli kamera COD. Lepas tu saya tengok dekat YouTube Allif Imran, ramai yang komen, eh, Allif ni bukan daripada Penang ke? Daripada utara. Kenapa tak cakap utara? So kita nak tunjuklah kat korang yang kita ni boleh cakap utara. Sebenarnya kita orang bukannya tak nak, tapi dekat KL ni bila kita orang cakap utara tu dia laju tau. So orang tak faham. Orang tak dapat nak tangkap benda tu. Bukan tak faham tu, adalah sikit, tapi dia tak dapat nak tangkap sebab dia laju. So kali ni dalam vlog ni kita nak cakap bahasa utara je dalam vlog ni. Apa nak sangat yang bagi? Dan nak challenge abang saya cakap utara je semua So kita orang jumpa apa seller semua kita orang cakap utara. Nak ikut abang ni, kami nak beli harap jaduh datang ni apa semua datang ni kami nak beli berapa ringgit. Tengok kan tak berhenti cakap. Dia tak laju. Dia macam ni. Saya beranak Johor. Okay. IC 01. Saya orang Johor. Kami duduk kat Penang. Kau boleh cakap utara lah. Sekarang ni merantau ke KL pula. Ke KL pula apa sahaja dia fikir. Kau cakap utara dulu. Okay. So saya mula dululah. Cakap. Okay. Hello, assalamualaikum guys. Today we want to go and see. Oi, cam. Oi. Bahasa utara bukan bahasa Inggeris. Itu orang cakap bahasa Inggeris campur utara. Tak bisa bahasa Inggeris. Okay, kalau bahasa ni campur utara. You jadi apa? York. York. I love you. Where you want to go? Buruk Aram. Dah macam Kelantan. Kata macam tu ke? To go. Kat tu Terengganu. Terengganu. Tapi pantai timur kan? Pantai timur. Lebih kurang lah. So yang lah ni apa nak saya cakap utara? Kerja kita mula ke kita punya perjalanan yang utara kita apa? Kita dah pergi beli kamera nanti kamera. Tu dia kena makan kena kecam mampu ya daripada buruk sangat. Okay, itulah guys. Kita pergi dulu. Kita cakap customer Cina pun kita bubuh bahasa apa utara. Bubuh terus. Penat sangat. Okay guys. Gak lo. So sekarang ni kita orang dah sampai dekat tempat nak beli lens kamera. Sebab sebelum nak beli kamera tu kena beli lens dulu. Dia jual berasingan. So Jual berasingan. Sasha pula apa tu. So kami kena beli lens dulu, lepas tu baru beli kamera. Sebab nak try dekat kamera tu satgi. Satgi kamera tu tak boleh pakai orang nak yang Pak Long. Jenuh nak kena pergi patah balik. So apa tengoklah kami beli tu can lens dah reply lah. Okay. Can lens. 2 minit. Can lens. Can lens. Can tu nama dia. Lens tu nak beli. Alah. Can lens. Okay, cut kan. Okay. Dengan kamera sekali ada. So yeah guys, okay. Orang tu dah sampai. Itu dia bos. Jadi kita turun. Tak baik pula duduk. Apa hal? Tak baik pula duduk lah kereta. So kita tengok dululah. Tak boleh duduk lens dulu guys. Nak kamera tak jual. Guys, for 330. Kita kena cakap utara. We need to speak in Penang accent. Okay, no problem. Okay, so now we want to keep this first. Bayarlah. Nak check dulu kamera. Nak tengok dulu. Ya. Tadi tak reti. I don't know. Saya lagi tak reti ni Sony. Okay. Yo guys, sudah kita dah beli guys, sudah.
kecil lagu ni je. Dia punya line tak ada tutup, tak ada apa. Dia bagi sekecil lagu ni. Back apa tak ada. So sekejap kita pergi pencucuk dekat wah dekat body camera. Body camera. Tu dah bang, dah rasa ni. Tu dah besar ni ya bang. Lagi kita nak pergi cari pergi beli body camera dia pula lah. Body camera nak go. Ni pun nak pergi beli punya jauh. So buat apa siapa? Tak, saya jauh. So jom kah kita pergi beli kamera pula. Tu dah nak kena pergi patah balik pimai-pimai tu dah jenuh lah mak. Abang suruh check owner tu cakap kami dah nak sampai. Bukan suruh buat vlog. Ya Allah. Okay, kan kami dah nak sampai. Sampai. Ya Allah. Mana nak tahu. Tak dengar. Aku cakap suruh dia check orang tu dah sampai dah nak beli kamera. Dia pergi buka kamera. Ya Allah. Ingat suruh buka kamera. Check nak buat vlog. Kak, check kan, abang tu. Kita dah sampai, saat nak check guna handphone ni tu, payah guna handphone. Kalau ada kamera ni senang sikit, abang tu. Oh, tu, Oh, tak itu kubur, atas tu kubur. Kubur. Rumah? Kubur lah. Tu, kubur. Rumah mana kubur? Itu kubur tempat aku nak mampus, Bahalul. Nampak dah mamak green light tu dah mamak. Penak sangat tu dah lepak mamak tu. Nak utara sangat. Pinang kami bagi kepadu dengan kakau punya. Nah, ni kalau cakap Pinang ni tu dah weh orang tu tengok. Dah kita. Depan ni mesti orang Pinang ni dia cakap depa dah orang Pinang main buat apply jingga dekat sini tu. Ha. Sampai kami buat drift ni. Jom. Jom gerak dulu kan. Sampai kita tengoklah macam mana. Udah panas lah mak. Udah ni dah. Tak dah sampai mamak. Cari orang tu kat mana lah. Tu dia call. Tak dia call WhatsApp dulu. Aduh. Tapi kalau apa pakai untuk fotografi kan, jam. Ni kalau vlog, 40 minit je tak sampai sejam. Maksudnya sebab nak shoot lama, bergantung pada kita juga shoot. Maksudnya Canon M50 tu, dalam 50 minit boleh. Tu bateri macam ni lah, 50 minit. Tu kalau non-stop lah, satu video. Kita cakap kan, lupa pakai ni, tengok utara ni. Cakap pasal utara, saya terlupa. Tak, kita jumpa takut abang tak faham. Kita cakap pasal utara. Nampak? Apa boleh repeat tu? Sebab tu tengah rakam tadi tu. Dia dah langgar peraturan konten kan? Memang sama. Oh. Kamera dah dapat kan? Kamera dah dapat kan? Duit mana? Tak payah? Abang dia tunggu. Dah pergi bank tadi. Kita pergi bank mak. Transfer apa ni? Transfer je lah guys. Sekarang ni zaman moden. No. Tak payah dah cash. Kita pakai transfer. Ya. Sekarang! Ya kan, kita dah dapat dah beli kamera dia tu. Terima kasih lah bang. Kalau abang tengok video ni, terima kasih. Terima kasih bang. Sama-sama abang. Abang kena support abang. Ni kamera abang saya pakai. Ni lepas ni saya tak payah dah duk pakai air ni bang, handphone ni. Kalau handphone ni orang duk masuk check call pun payah. Orang duk record dia daripada call. Orang duk record dia daripada call. Tu dia lah.
Kita tak kata kat mereka, mereka dah kata kita kata mereka. Kalau mereka dah kata kita kata kat mereka, biar kita kata kat mereka. Kita tak kata kat mereka pun, mereka dah kata kau kita kata mereka. Kalau mereka dah kata kita kata mereka, biar kita kata mereka. Kalau kita tak kata kat mereka, mereka dah kata kau kita kata mereka. Jenuh nak eh. Jenuh nak eh. Sat. Ada orang call orang macam tadi. Cok payo. Sekarang ni boleh dah buat vlog dengan Aman. Boleh buat video dengan Aman. Hello guys, welcome to my vlog. My name is Allif. I want to buy some sombong. Dah. Esalah ni, lah ni apa? Kita nak buat apa? Balik nak shoot yok. Kita balik kita pakai kamera ni guys. So, jom guys. Hai dulu guys. So, itu sajalah untuk vlog kali ni. Mungkin kan ada apa-apa nak cakap ke? Bateri dah habis pula. Ayuh, buat pasal. Oh, bateri nak habis. Aku duk pakai. Orang nak pakai kamera ni. Orang duk rakam full pula. Apa lah nasi. Dia macam tak tahu orang duk beli kamera dia bagi full tu ke. Sudah lah. So, ada kata-kata terakhir? Pulang balik. Okay guys, itu sahaja untuk vlog kali ni guys. Yes, thank you for watching. Jangan lupa tekan button subscribe, jangan lupa like, jangan lupa pergi follow, subscribe juga channel Allif Imran dan semua kawan-kawan saya yang lain lah. Okay. And jangan lupa turn on notification and subscribe guys. Subscribe. So, bye, itu sahaja. Thank you for watching. Bye-bye.